Segura, saya Irfan. Saya Zek. Kami chef daripada Studio Kuih dan Riyak Pilih Skill. Dan Jodh-Jodh Hati. Dalam FB kami terdapat 5 menu untuk anda pilih. Dalam 5 menu yang anda pilih, hanya satu menu tertinggi yang kita akan masakkan. Macam mana? Okey, boleh saksikan kesidah kami setiap hari Rabu jam 11 pagi. Jangan tak tengok tau.